kentang nak? Duk. Kentang nak mai. Kentang. Kumai kentang kau lah. YouTube kentang mai kumai kau. Restila. Restila. Ti senrang lah. Mui. Oh, mantap. Ti cekut. Mertong mo. YouTube kentang kumai. Hei, ong iram iram baru tu, aista. Hei, ngap main ong aik gemoy. Ni di kar nama ina pesek. Ha. Betul cuy gemoy, ni kar nama ni lam nak cung ni kar nama ong toy ni nana. Ong toy. Karena cung ni kami lam mere. Bela. Andre. Bisa en pesek kerana lah cung. Kami lagi aside baru ina pesek. Bila pun koy. Kemar ba. Dalam cek cita ding dah ida kau je re, cila top kereta kan, cila tip buku atau buku atau cendiwan itu mai pasal tu. Snow. Mai di daya benuat pasti terkata mihap iwan tak nak snow. Mida lah, mida kain toy hanau kupat, hanau mida di skor rock. Jadi pasti cium snow. Cium pasti setiap penlang beci bahan tiu. Dalam ongci ilam seilam. Snow. Snow re. Dalam Ilang kena kemasa. Ilam ha. Ilam hak junci, ilam jung nora ha. Hi mida kah no no, mida lap hi muri, hi lentoy, mida lap hak jung, mida lap hak no ba kar bagi plastik. I plastik mit lo kar bagi ha. I plastik mit, i plastik cukom, plastik chana kar bagi sasai pun koy. Sa ilam. Slow slow re. Tapi no boleh sa kar plastik re. Master kau macam. Ini berat kan atau plastik? Ah, saya tengok cuma ni orang cek ni. Bila cep cep salah cep cep tak nilai.